saya mengingatkan kepada undi Cina, khususnya di Parlimen Pasir Salak ni, amnya di seluruh negara, iaitu mereka kena bermuhasabah dan menginsafi kesilapan yang mereka telah lakukan. Walaupun ini satu proses demokrasi, boleh memilih parti dan calon mana pun yang disukai, namun apa yang berlaku dalam pilihan raya Malaysia ini, bukan proses demokrasi itu telah disalahgunakan oleh pihak-pihak tertentu yang ingin mewujudkan satu pemerintahan yang mana dominannya orang-orang Cina. Dan mereka menganggap orang Cina sudah bersedia, ready untuk memerintah kaum-kaum yang lain di dalam negara kita ini. Tetapi mereka silap. Mereka tidak berjaya. Namun begitu, saya mengingatkan bahawa agenda yang dibawa oleh DAP itu amat berbahaya, kerana ia akan tidak disenangi oleh orang Melayu. Tidak disenangi oleh orang Melayu. Majoriti orang Melayu. Walaupun ada beberapa sebilangan kecil ataupun kelompok tertentu orang Melayu yang menyokong atau bersedia untuk menjadi alat dan perkakas, sedia menyokong mereka, tetapi majoriti orang Melayu tidak boleh menerima perjuangan DAP kalau ianya bermaksud untuk menegakkan satu pemerintahan yang dominan orang Cina, sehinggakan orang Melayu terpinggir dan dipinggirkan. Ini tidak satu-satu proposition yang tidak viable, tidak akan boleh dilaksanakan di dalam negara kita ini, kerana negara kita ini berbilang kaum. Kita nak mewujudkan satu pemerintahan di mana kita berkongsi kuasa seperti yang diamalkan oleh Barisan Nasional selama hari ini. Barisan Nasional mengamalkan perkongsian kuasa, perkongsian segala-galanya, termasuk ekonomi, termasuk peluang pendidikan, peluang pekerjaan, everything kita berkongsi. Dan perkongsian yang diwujudkan oleh Kerajaan Barisan Nasional itu memberikan keadilan kepada semua pihak, semua kaum dalam negara kita ini. Tidak ada kaum yang berjauh tertinggal ataupun tidak ada jauh kaum yang dianggap atau yang merasakan mereka itu tertindas ataupun didiskriminasikan.